Apa kata kita membakar mercun? Kita cuba takutkan dia Dan kita pakai warna merah Supaya dengan warna merah itu nampak garang Maka kita boleh menakutkan dia Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar sahabat semua? Ramai yang bertanya kepada saya tentang Apakah itu tahun baru China? Dan uh, adakah sebagai Muslim kita boleh meraihkan? Dan jika boleh, apa pula pantang larang dan tips-tips untuk kita. Baik. Untuk kali ini saya akan kongsikan dengan sahabat-sahabat uh, semua tentang sedikit asal usul perayaan Tahun Baru Cina. Sebenarnya kalau kita lihat kepada sejarah dan benda ini telah pun saya tulis di dalam buku sulung saya iaitu Apalagi Cina Mau yang ditulis oleh Cina. Tuan-tuan dan puan-puan, ini sebenarnya tidak ada satu tarikh yang khas bilakah perayaan tahun baru Cina ini bermula? Ada yang mengatakan 2000, 3000, 4000 tahun sebelum Masihi. Iaitu jauh melangkaui sebelum Siddhartha Gautama Buddha, jauh sebelum di mana Lao Tzu, Kong Tzu, pengasas kepada Taoism dan juga Confucianism lahir. Cuma kali ini, saya nak berkongsi Dua versi yang kebiasaannya kita ketahui tentang apa itu Tahun Baru Cina. Versi yang pertama adalah tentang mitologinya, ya, mitosnya. Di mana dikatakan dahulunya di perkampungan di negara Cina ini ada seekor raksasa, ya, yang bernama Nian. Dia suka datang mengganggu apabila terjadinya pertukaran musim, ya, kepada musim bunga. Dan ramai juga penduduk kampung yang telah mati dibunuhnya. Namun, pada tahun-tahun yang berikutnya, lahirnya idea daripada penduduk kampung di mana penduduk kampung merasakan bahawa we have to do something, man. Kita perlu buat sesuatu. Jadi, di situ mereka mula melahirkan idea, okay, apa kata kita membakar mercun, kita cuba takutkan dia. Dan kita pakai warna merah supaya dengan warna merah itu nampak garang, maka kita boleh menakutkan dia. Dan selepas mereka melakukan perkara itu, yakni mereka membakar mecon dan juga memakai baju merah, raksasa tidak datang. Dan setelah dilakukan selama beberapa tempoh, akhirnya raksasa Nian itu tidak datang lagi. Jadi dari situ, bermulanya tradisi masyarakat Cina, mereka meraihkan Kuon Nian. Apa itu Kuon Nian? Saya bukan nak mengajar sahabat-sahabat uh, bahasa Mandarin, bahasa Cina tidak, tapi untuk kita faham lebih, lebih mendalam. Kuanin dia boleh membawa dua pengertian. Pertama adalah raksasa rak itu bernama Nien. Maka bila mereka kata Kuanin, maksudnya Nien telah pergi. Maksudnya raksasa rak itu telah pun pergi, tak datang kembali. Ya. Ataupun dalam definisi yang kedua iaitu Kuanin iaitu tahun baru. Ya, Meraikan tahun baru. Jadi ini adalah versi yang pertama mitosnya. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, versi yang kedua ini hasil daripada kajian kami dan malahan Masya Allah menurut uh, mufti wilayah persekutuan Kuala Lumpur iaitu Datuk Sri Dr. Zulkifli Al-Bakri yang beliau telah tulis di laman webnya iaitu tentang perayaan Tahun Baru Cina ya, 25 Januari 2017 beliau tulis artikel ini dan menurut beliau juga versi yang kedua ini lebih tepat apa versi kedua? Versi kedua sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita lihat secara umumnya masyarakat Cina di negara Cina dahulu mereka kebanyakannya adalah negara yang miskin. Mereka adalah miskin dan negaranya besar dan jarang sekali mereka ini dapat berkumpul bersama keluarga. Ya, dan makanan pun macam umpama kata-kata kita lah, ya. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Kalau tak kais tak makan. Begitu. Dan untuk mereka berkumpul sangat sukar melainkan apabila ada kematian, apabila ada perkahwinan dan juga tahun baru Cina. Yang mati tak selalu mati. Yang kahwin bukan tiap-tiap tahun dia kahwin. Jadi yang ada peluang yang paling besar untuk mereka berkumpul yang menjadikan satu perayaan tahunan adalah tahun baru Cina. Dan tahun baru Cina ini pula dia adalah selepas musim menuai. Musim menuai nak masuk ke musim bunga. Dan selepas musim menuai mereka menjual hasil tanaman mereka, mereka mendapat Ya, mereka mendapat rezeki dan di keluarga ahli keluarga ini akan datang kembali berkumpul untuk makan bersama. Jadi sebenarnya tahun baru Cina ini dia lebih kepada perayaan adat bukan kepada perayaan agama. Kerana kalau kita lihat dari awal tadi di mana tidak ada satu tarikh yang jelas. Tetapi secara umumnya di situ kita nampak ada yang kata 2000 tahun, 3000 tahun sebelum Masih, 4000 tahun sebelum Masih. Sedangkan Siddhartha Gautama lahir 566 sebelum Masihi. Lao Tzu, Kong Tzu lebih kurang dalam 800-900 tahun Masihi. Sebelum Masihi. Maksudnya, kalau kita ambil 2000 tahun sebelum Masihi, dia adalah 1400 tahun sebelum sebelum Laozi uh, Lao Tzu, Kong Tzu dan juga Siddhartha Gautama dilahirkan. Ya, Jadi, kalau ikut mufti wilayah sekalipun, dia adalah satu perayaan adat boleh diraikan bersama tetapi, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, suka juga saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan bagaimana masyarakat Cina ini menyambut. Dan kemudian kita akan lihat, kita sebagai muslim ini pula, macam mana kita boleh menyambut bersama dengan mereka? Adakah kita perlu buat terlalu gah, terlalu meriah, sehingga mengalahkan Hari Raya Adi Fitri dengan Hari Raya Adi Adha? Kita akan lihat. Tuan-tuan dan puan-puan, yang dikasihi sekalian, yang Muslim ataupun yang belum Muslim yang menonton, Maka di sini kita ketahui serba sedikit tentang perayaan utama masyarakat Cina iaitu Tahun Baru Cina. Dan jikalau anda menyukai dan mahukan lebih banyak video seperti ini, ya, untuk kami hasilkan sebagai informasi kepada sahabat, tolong ya, komen, like, share dan berikan feedback anda tentang pendapat anda video ini sama ada informatif ataupun tidak. Jadi Sekian sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuni menpingan.